Menjelang sambutan Hari Kebangsaan dan Perayaan Aidiladha tidak lama lagi, 3,000 anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM akan ditempatkan di semua lebuh raya seluruh negara menerusi Ops Bantu. Ketua Pesuruhjaya APM, Dato' Azmi Yahya berkata anggota APM akan bertugas membantu agensi penguatkuasaan lain seperti Polis Diraja Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat dan Jabatan Pengangkutan Jalan. Jelasnya peranan APM lebih tertumpu kepada khidmat pelindungan perubatan iaitu menyediakan ambulans untuk bantuan setempat dan membawa pesakit ke hospital sebagai langkah seterusnya. Di masa yang sama, kita memberikan pengetahuan berkenaan pencana awam lah, iaitu cara membantu membantu pertolongan cemas, membantu keadaan di jalan raya kemalangan. Beliau ditemui selepas majlis pemakaian pangkat penolong Pesuruhjaya Kehormat Pertahanan Awam kepada Setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan Dato' Muhammad Fauzi Cik Mamat di Kompleks Kota Darul Naim Kota Baru. Sehingga kini APM mempunyai 1.6 juta anggota seluruh negara dan menyasarkan pertambahan 2 juta anggota akan menyertai pasukan sukarelawan itu menjelang hujung tahun ini.